Semua tanggungjawab kita di atas muka bumi selesaikan sebelum kita kembali kepada Allah. Kerana hutang dengan manusia ini menghalang kita daripada masuk syurga Allah. Allahu Akbar. Sahabat datang tanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, kalau aku mati syahid aku masuk syurga ke?" Nabi kata, "Betul, engkau masuk syurga. Kalau aku ni buat jahat sepanjang hidup aku masuk syurga juga ke?" Nabi kata, "Betul, engkau masuk syurga. Ibadat tak buat langsung masuk syurga juga ke?" "Betul, engkau masuk syurga." Apabila para sahabat jalan, Nabi panggil sahabat itu datang balik. "Betul, engkau masuk syurga, melainkan satu benda. Melainkan apabila engkau ada hutang dengan manusia, engkau tak masuk syurga lagi. Apatah lagi kita lukakan muka manusia. Apatah lagi kita alirkan darah manusia. Apatah lagi kita curi harta manusia. Apatah lagi kita buka kehormatan manusia lain. Apatah lagi kita dedahkan aib manusia lain. Ini semua menghalang kita daripada mendapat rahmat dan keampunan Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan Allah selamatkan kita bersama. Mudah-mudahan kita doa, mudah-mudahan Allah beri kebaikan kepada kita di dunia dan akhirat."